Wahyu bab 13. Aku melihat seekor binatang keluar dari dalam laut, bertanduk 10, berkepala 7. Di setiap tanduk terletak mahkota, dan di setiap kepala tertulis nama kufur. Binatang itu kelihatan seperti harimau bintang, tetapi kakinya seperti kaki beruang, dan mulutnya seperti mulut singa. Naga itu memberi binatang itu kuasa, dan taktanya serta kekuasaan yang besar. Di salah satu kepala binatang itu, terdapat seolah-olah pernah luka parah yang membawa maut tetapi telah sembuh. Seluruh penghuni dunia mengagumi dan mengikut binatang itu. Mereka menyembah naga yang telah memberikan kekuasaannya kepada binatang itu, dan mereka menyembah binatang itu sambil berkata, "Siapakah yang setanding dengan binatang ini? Siapakah yang dapat memeranginya?" Binatang itu diberi mulut untuk melafazkan hal-hal besar dan kufur, serta diberi kekuasaan melakukannya selama 42 bulan. Ia pun membuka mulutnya lalu mengkufuri Allah, nama Allah, tempat kediaman Allah bersemayam dan semua penghuni surga. Binatang itu dibenarkan memerangi dan menewaskan orang saleh, serta diberi kekuasaan ke atas semua suku, kaum, bahasa dan bangsa. Binatang itu akan disembah oleh setiap orang di bumi, yang sejak dunia dicipta namanya tidak tersenarai di dalam kitab hidup milik anak domba yang telah disembelih. Sesiapa yang bertelinga, dengarlah. Orang yang harus ditawan pasti akan ditawan kelak. Orang yang harus dibunuh dengan pedang pasti akan dibunuh dengan pedang juga. Yang dituntut di sini ialah ketabahan dan iman orang saleh. Kemudian aku melihat seekor lagi binatang buas muncul dari bumi, bertanduk 2 seperti anak domba dan bertutur seperti naga. Binatang kedua itu menjalankan segala kekuasaan binatang pertama di hadapannya, dan menyuruh bumi serta semua penghuninya menyembah binatang yang telah sembuh daripada luka parah yang membawa maut itu. Binatang kedua itu mengadakan beberapa tanda yang hebat, termasuk menurunkan api dari langit ke atas bumi di hadapan umat manusia. Dengan tanda-tanda yang dapat diadakannya di hadapan binatang pertama itu, binatang kedua memperdaya sekalian penghuni bumi dan menyuruh mereka membuat patung binatang yang dilukai pedang namun tetap hidup. Binatang kedua itu diberi kuasa untuk meniupkan nyawa ke dalam patung binatang pertama itu, supaya patung itu dapat berkata-kata dan menyebabkan semua yang enggan menyembahnya dibunuh. Ia memaksa semua manusia, kecil besar, kaya miskin, orang merdeka dan hamba abdi, menerima suatu tanda pada tangan kanan atau dahi. Dan seorang pun tidak dibenarkan berjual beli, kecuali ada padanya tanda atau nama binatang buas itu, atau angka namanya. Yang dituntut di sini ialah kebijaksanaan. Sesiapa yang mengerti, kirakanlah angka binatang itu, karena angka itu angka seorang manusia, dan angka itu 666. Wahyu bab 14. Kemudian, tiba-tiba aku melihat anak domba berdiri di puncak gunung Sion, dan bersama-samanya 144.000 orang, dengan namanya dan nama bapanya tertulis di atas dahi mereka. Aku mendengar suara dari surga, seperti bunyi air menderu, dan seperti bunyi guruh yang kuat, dan suara yang kudengar itu, seperti bunyi daripada pemain-pemain memetik kecapi. Mereka menyanyikan suatu nyanyian yang terasa baru di hadapan takhta, 4 makhluk dan para tua-tua. Tiada siapapun dapat mempelajari nyanyian itu, kecuali 144.000 orang yang ditebus dari bumi. Mereka ini tidak pernah menajiskan diri dengan perempuan, kerana mereka menjaga kesucian mereka. Mereka mengikut anak domba kemana-mana dia pergi. Mereka telah ditebus daripada kalangan manusia sebagai persembahan hasil pertama bagi Allah dan anak domba. Mulut mereka tiada kata-kata bohong, dan mereka tiada cacat celah. Kemudian aku melihat satu lagi malaikat terbang di tengah langit, membawa Injil yang kekal untuk disampaikan kepada penghuni bumi dan kepada setiap bangsa, suku, bahasa dan kaum. Katanya dengan suara lantang, "Takutilah Allah dan muliakan Dia, kerana sudahlah sampai saat penghakimannya, dan sembahlah Dia yang menjadikan langit dan bumi, laut dan mata air." Satu lagi malaikat mengikutnya sambil berkata, "Babel telah runtuh,
kota yang besar itu telah memberi semua bangsa minum air anggur kemurkaan Allah terhadap pencabulan mereka. Mereka diikut oleh satu lagi malaikat yang berkata dengan suara lantang, "Jika sesiapa menyembah binatang itu dan patungnya dan menerima tandanya di atas dahi atau tangan, dia juga akan minum air anggur kemurkaan Allah yang dituangkan tanpa ditambah air ke dalam cawan murkanya itu. Dia akan dikenakan azab api dan belerang di hadapan para malaikat yang suci dan di hadapan Anak Domba. Asap api yang menyeksa mereka itu akan naik berkepul-kepul selama-lamanya. Mereka tidak akan berehat siang malam kerana mereka menyembah binatang itu dan patungnya serta menerima tanda namanya." Yang dituntut di sini ialah ketabahan orang saleh yang mengikut perintah Allah serta beriman kepada Yesus. Aku mendengar suara dari surga berkata, Tuliskanlah, dari saat ini diberkatilah semua orang yang mati dalam Tuhan. Ya, kata Roh, supaya mereka dapat berehat daripada penat lelah dan hasil usaha mereka menyertai mereka. Tiba-tiba aku melihat awan putih dan di atasnya duduk seorang yang rupanya seperti anak manusia, bermahkota emas dan memegang sabit yang tajam. Muncul satu lagi malaikat dari bait suci sambil berseru lantang kepada dia yang duduk di atas awan. Gunakanlah sabitmu, tuailah, kerana sudah sampai waktunya engkau menuai. Tuaian dunia sudah masak. Lalu dia yang duduk di atas awan itu mengayunkan sabitnya ke atas bumi, dan bumi pun dituai. Kemudian satu lagi malaikat keluar dari bait suci yang di surga, juga membawa sabit tajam. Menyusul pula malaikat lain yang keluar dari mazbah dan menguasai api, sambil berseru nyaring kepada yang memegang sabit tajam. Gunakanlah sabitmu yang tajam itu, kumpulkan segala gugusan anggur di bumi, kerana anggurnya sudah cukup masak. Maka malaikat itu menggunakan sabitnya untuk mengumpulkan gugusan anggur di bumi, dimasukkannya ke dalam pengirik kemurkaan Allah. Pengirik itu diinjak di luar kota, lalu darah mengalir keluar, setinggi kekang kuda dan sejauh 200 batu. Wahyu bab 15. Aku melihat pula di langit suatu tanda lagi, yang besar dan ajaib, yaitu 7 malaikat membawa 7 wabak terakhir. Maka dengannya selesailah kemurkaan Allah. Kulihat seakan-akan lautan kaca bercampur api. Mereka yang menang menghadapi dugaan binatang itu, patungnya, tandanya dan angka namanya, berdiri di atas laut kaca itu memegang kecapi Allah. Mereka menyanyikan nyanyian Musa, hamba Allah, dan nyanyian Anak Domba. Agung dan ajaib pekerjaanmu, Tuhan Allah Maha Kuasa. Benar dan adil setiap jalanmu, ya Raja segala bangsa. Siapakah yang tidak takut kepadamu, ya Tuhan, dan memuliakan namamu, kerana hanya Engkaulah yang maha suci. Semua bangsa akan datang dan sujud menyembahmu, kerana penghakimanmu telah ternyata. Setelah itu, aku melihat pula dan ternampak bait suci di dalam kemah kesaksian di surga terbuka. Dari bait suci itu, keluarlah 7 malaikat yang membawa 7 wabak itu, berpakaian linen yang bersih dan berseri-seri, dada mereka dililiti pending emas. Kemudian satu daripada 4 makhluk itu memberi 7 malaikat itu 7 mangkuk emas yang dipenuhi kemurkaan Allah yang hidup selama-lamanya. Bait suci dipenuhi asap daripada kemuliaan Allah dan kuasanya, dan tiada siapa dapat memasukinya hingga 7 wabak yang dibawa oleh 7 malaikat itu selesai. Wahyu bab 16. Kemudian aku mendengar suara lantang dari dalam bait suci Allah berkata kepada 7 malaikat itu, "Pergi tuangkan kemurkaan Allah di dalam 7 mangkuk itu ke bumi." Oleh itu, malaikat pertama pergi mencurahkan isi mangkuknya ke tanah, lalu tumbuh pekung yang busuk dan menjijikkan pada orang yang mempunyai tanda binatang itu dan orang yang menyembah patungnya. Kemudian malaikat kedua mencurahkan isi mangkuknya ke laut, lalu airnya menjadi darah seperti darah orang mati. Maka setiap makhluk yang hidup di laut itu mati. Kemudian malaikat ketiga mencurahkan isi mangkuknya ke sungai dan mata air, lalu bertukar airnya menjadi darah. Aku mendengar malaikat perairan itu berkata,
Engkau adil, ya Tuhan, kerana Engkau telah menghakimi hal-hal ini. Engkau yang suci, yang ada sekarang dan ada dahulu dan yang akan datang. Mereka telah menumpahkan darah orang saleh dan nabi-nabi, maka Engkau memberi mereka minum darah, suatu hukuman yang setimpal. Aku mendengar suatu suara lagi dari mazbah berkata, Sememangnya Tuhan Allah Maha Kuasa, penghakiman-Mu benar dan adil. Kemudian malaikat keempat mencurahkan isi mangkuknya ke atas matahari, dan dia diberi kuasa menghanguskan manusia dengan api. Manusia dihanguskan dengan darjah kepanasan yang amat tinggi, lalu mereka mengkufuri nama Allah yang menguasai wabak-wabak itu. Mereka tidak bertaubat dan tidak memuliakannya. Kemudian malaikat kelima mencurahkan isi mangkuknya ke atas takhta binatang itu, lalu kerajaannya diselaputi kegelapan, dan mereka menggigit lidah kerana kesakitan. Mereka mengkufuri Allah yang memerintah surga kerana kesakitan dan pekung di tubuh mereka. Mereka tidak bertaubat daripada perbuatan mereka. Kemudian malaikat keenam mencurahkan isi mangkuknya ke dalam sebatang sungai besar, yaitu Efrat, lantas airnya kering kontang untuk menyediakan jalan bagi raja-raja dari timur. Aku melihat 3 roh jahat seperti rupa katak keluar dari mulut naga itu, dari mulut binatang itu, dan dari mulut nabi palsu. Mereka itu roh-roh iblis, dan mereka melakukan pelbagai tanda yang sampai kepada raja-raja di seluruh dunia untuk menghimpunkan mereka bagi peperangan pada hari Allah yang Maha Kuasa. Lihatlah, aku datang seperti pencuri. Diberkatilah orang yang berwaspada dan menjaga pakaiannya, supaya dia tidak berjalan dan dilihat orang dalam keadaan telanjang, lalu mendapat malu. Dia menghimpunkan raja-raja itu ke tempat yang disebut Harmagedon dalam bahasa Ibrani. Kemudian malaikat yang ketujuh mencurahkan isi mangkuknya ke udara, lalu kedengaran suara lantang dari bait suci Allah di surga, dari takhta berkata, Telah selesai. Kedengaran pelbagai bunyi serta guru dan kilat sabung menyabung. Juga berlaku gempa bumi yang paling dahsyat dalam sejarah manusia zaman berzaman. Ketika itu, kota besar itu terbelah 3, dan kota bangsa asing habis runtuh. Babel yang agung juga tidak ketinggalan menerima mangkuk air anggur kemurkaan Allah. Kemudian setiap pulau lenyap dan gunung tidak ditemukan lagi. Hujan batu besar yang 100 paun beratnya turun dari langit menimpa manusia. Mereka mengkufuri Allah kerana bencana hujan batu yang dahsyat itu. Wahyu bab 17. Kemudian satu daripada 7 malaikat yang membawa 7 mangkuk emas itu datang kepadaku dan berkata, Mari, kutunjukkan hukuman ke atas pelacur besar yang duduk di atas air yang banyak, dan yang berzina dengan raja-raja dunia, penghuni bumi mabuk dengan air anggur pencabulannya. Malaikat itu membawaku dalam roh ke gurun. Aku melihat seorang wanita duduk di atas seekor binatang buas yang berwarna merah dan penuh dengan nama-nama kufur. Binatang itu berkepala 7 dan bertanduk 10. Perempuan itu berpakaian ungu dan merah, dihiasi emas permata serta mutiara, tangannya memegang cawan emas yang penuh dengan perbuatan cabul dan kecemaran perzinaannya. Pada dahinya tertulis suatu nama rahsia. Babel yang agung, ibu segala pelacur dan kelucahan di bumi. Aku melihat perempuan itu mabuk dengan darah orang saleh dan darah saksi Yesus. Apabila aku melihat perempuan itu, aku heran tercengang. Tetapi malaikat itu berkata kepadaku, Mengapa kamu heran tercengang? Aku akan menceritakan rahasia di sebalik perempuan itu dan binatang yang ditunggangnya, yang berkepala 7 dan bertanduk 10. Binatang yang kamu lihat itu pernah wujud, tetapi tidak wujud lagi, dan akan keluar dari jurang yang tidak terduga dalamnya, lalu menuju kebinasaan. Penghuni bumi yang tidak tersenarai namanya dalam kitab hidup dari permulaan dunia akan tercengang melihat binatang yang pernah wujud dan sekarang tidak wujud lagi, tetapi kemudian akan muncul lagi. Yang dituntut di sini ialah pikiran yang mempunyai kebijaksanaan. 7 kepala itu ialah 7 gunung tempat perempuan itu tinggal. Juga ada 7 orang raja. 5 orang telah runtuh kerajaan mereka, 1 masih bertahta dan seorang lagi belum muncul. Datangnya nanti hanya untuk seketika.
Binatang yang pernah wujud dan yang tidak wujud lagi itu ialah raja yang ke-8 dan asalnya daripada yang ke-7. Ia juga akan menuju kebinasaan. 10 tanduk yang kamu lihat itu berarti 10 orang raja yang belum mendapat kerajaan lagi. Tetapi mereka menerima kekuasaan sebagai raja bersama dengan binatang itu selama sejam. Mereka sepakat dan akan menyerahkan kuasa dan kekuasaan mereka kepada binatang itu. Mereka akan memerangi anak domba, dan anak domba akan menumpaskan mereka, karena dialah Tuan segala tuan dan Raja segala raja. Orang yang dipanggil, dipilih, serta setia ada bersama dia. Malaikat itu berkata kepadaku, Air yang kamu lihat di tempat pelacur itu duduk ialah kaum, orang ramai bangsa dan bahasa. Binatang dan 10 tanduknya yang kamu lihat itu akan membenci pelacur itu dan membuatnya terlantar serta telanjang, lalu memakan dagingnya dan membakarnya dengan api. Allah telah menggerakkan hati mereka untuk menunaikan kehendaknya, supaya sepakat dan menyerahkan kerajaan mereka kepada binatang itu hingga berlaku segala firman Allah. Perempuan yang kamu lihat itu ialah kota agung yang menguasai semua raja di bumi ini.